Saban tahun dalam Perhimpunan Agung UMNO yang disifatkan sebagai perhimpunan terbesar umat Melayu, laungan hidup Melayu antara yang sering kita dengari. Namun dalam landscape politik yang bervariasi hari ini, pelbagai cabaran, dugaan serta tentangan yang terpaksa diterima bukan sahaja umat Melayu tetapi rasa pedih itu turut dirasai UMNO yang memayungi masyarakat Melayu dan bumi putera di sini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Izwan Azir Saleh dalam satu lagi episod soal jawab pada malam ini. Menjelang perhimpunan Agung AMNO 2014 25 November ini, pelbagai persoalan berkaitan kelangsungan serta kesinambungan bangsa Melayu akan terus kedengaran dan dibahaskan dalam jangka masa lebih kurang tiga minggu. Sebelum bermulanya perhimpunan Agung AMNO 2014, saya akan duduk bersama beberapa orang naik presiden AMNO bagi memperinci isu-isu meliputi ehwal dalaman parti dan beberapa isu nasional yang mendapat perhatian banyak pihak. Minggu ini saya mengalu-alukan kedatangan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein, Naib Presiden AMNO dan juga Menteri Pertahanan. Beliau juga adalah Pengerusi Biro Perlembagaan dan Perundangan AMNO serta pengurusi jawatan kuasa usul Perhimpunan Agong AMNO 2014. Dato' Sri, terima kasih kerana sudi bersama soal jawab pada malam ini. Sama-sama, Izzuan. Dalam kesibukan, hmm. ada, ada kunjungan dari Perdana Menteri Belanda, Mark Rutte siang tadi. Eh. Pagi tadi dengan uh, PM kita hmm. membincangkan uh, MH17. Hmm um sekarang ni kita beralih kepada UMNO pula baik itu jadi um, ada juga kaitan hmm. kedua-duanya menentukan survival anak bangsa kita hmm. negara kita hmm. Tetapi uh, perjuangan mesti diteruskan. Betul. Jadi Insya mari Allah. kita gunakan satu jam ini untuk saya bertanyakan beberapa soalan Insya supaya datuk Sri boleh Sila. perincikan. Kita mulakan dengan um, beberapa um, ataupun bahagian banyak telah pun menyelesaikan uh, mesyuarat mereka masing-masing. Ada juga konvensyen UMNO Negeri. Baru-baru ini saya menghadiri konvensyen UMNO Selangor dan hmm. ada saranan yang banyak kedengaran pasca daripada mesyuarat-mesyuarat ini dilontarkan oleh ahli-ahli di Akar Umbi yang kebanyakannya prihatin dengan isu-isu kenegaraan hari ini. Isu hmm. pendidikan, isu perpaduan orang Melayu, ekonomi dan juga persoalan-persoalan agama Islam. Secara holistiknya, secara helikopter view, bagaimana Datuk Seri sebagai seorang naib Presiden UMNO melihat kepada isu-isu yang disuarakan? Ini? Pertamanya, saya rasa begitu syukur kerana kalau nak bandingkan dalam dengan suasana yang tidak menentu di peringkat dunia, uh -huh. um, nak kata kita berada di atas landasan yang uh, betul, kukuh, uh, mungkin terlalu awal. Uh -huh. Tetapi sekurang-kurangnya uh, ujian, dugaan yang kita terpaksa lalui berbulan dan beberapa uh, tahun kebelakangan ini, uh -huh. sekurang-kurangnya telah meletakkan kita pada satu situasi di mana kita masih lagi Uh, berada dalam keadaan kemampuan untuk membuat perubahan kalau perlu. Hmm. Dan dalam amnu kita tak lari daripada uh, cabaran ini dan dengan secara beraninya, hmm. uh, kita telah melakukan uh, perubahan dan transformasi dengan pindaan perlembagaan di mana saya sendiri terlibat secara hmm. langsung hmm. di mana tambahan perwakilan yang akan menentukan presiden Bukan sahaja Presiden tetapi Perdana Menteri Malaysia ditambah daripada 2,500 perwakilan ke jumlah lebih daripada 150,000. Tambahan 6,000 600 peratus, peratus. Peratus, peratus. Dan uh, saya rasa tak pernah dalam parti-parti lain di dunia yang melakukan uh, sebegitu rupa mengentepikan kota. Uh, menjadikan parti lebih uh, terbuka, lebih demokratik, lebih inklusif kerana kita tahu pada ketika itu kalau kita tak lakukannya hmm. mungkin kita senasib dengan parti-parti lain hmm. yang tidak melakukan perubahan seperti Golkar ke LDP di Jepun hmm. uh, Komintang di Taiwan Parti Kongres melaku, hmm. perlu melakukan muhasabah diri dan UMNO tak terkecuali sama ada apa yang kita lakukan itu mencukupi atau tidak balik kepada uh, apa yang uh, ditanya tadi hmm. dalam kita nak meniti gelombang arus perubahan dan ini memerlukan kebijaksanaan. Ini memerlukan keikhlasan. Ini memerlukan kepada ketabahan dalam keadaan di mana memang mudah orang nak melontarkan cemohan, kritikan, fitnah terhadap kita dan pemimpin-pemimpin kita tetapi cara kita dalam UMNO daripada dahulu lagi bahawa apa jua dugaan ujian yang terpaksa kita lalui, kita laluinya dengan Hati yang uh, jujur, dengan tabah, dengan sabar, dengan sokongan ahli-ahli kita. Kerana apa yang kita lakukan ini pun sebenarnya untuk mereka. Um, tambah perwakilan. Mm. Kalau dulu 2,500 saja yang menentukan presiden kita dan kedudukan naik presiden sendiri. Mm. Kalau dulu pe perlu uh, memenuhi kota. Tapi sekarang kita dah perluaskan kepada 150,000 mm. ahli kita. Itu satu uh, perubahan yang cukup drastik. Dan saya memajakkan rasa syukur bahawa hari ini memimpin uh, jawatan kuasa usul dan uh, juga Biro Pindaan Perlembagaan dan Perundangan, hmm. kita tak mula daripada zero base. Hmm. Maksudnya kita dah lakukan pindaan, tak perfect, tak sempurna dan memang ada kekangan yang perlu kita tangani hmm. tetapi biarlah kita nya bersama dan ini uh, merupakan cabaran yang terpaksa kita lalui hmm. jadi berbalik kepada isu-isu nasional yang yang disuarakan oleh akar umbi itu uh, bagaimana datuk sri melihat amno akan memberi respon uh, terutamanya dalam pentas persidangan agung amno ini terhadap um, keprihatinan yang ditunjukkan oleh ahli-ahli di akar umbi itu? dengan uh, membawa mungkin pendekatan-pendekatan yang lebih inklusif hmm. roh semangat yang dibawa dalam pindaan perlembagaan dahulu berhubung kait dengan kota, dengan penambahan suara perwakilan saya rasa tidak ada sebabnya kita tak boleh lakukan sempena Perhimpunan agung kali ini hmm. iaitu melalui usul-usul yang dibawa, dibincangkan, dibahaskan daripada peringkat cawangan ke peringkat bahagian Sampai dibincangkan ke konvensyen-konvensyen tadi uh, uh, Izzuan sebut di peringkat konvensyen Selangor. Hmm. Jadi suara-suara itu mesti kita bawa dan kita kaji teliti 755 usul daripada 191 bahagian, bahagian. Uh -huh. dan pecahannya kepada 74 usul agama, 67 hmm. usul ekonomi, 170 usul sosial, 121 usul pendidikan, 38 usul lain-lain yang pelbagai datangnya yang merupakan suara daripada akaunbi ni. Hmm. Kalau itu dapat kita teliti, kita kaji dan uh, sebagai pengurusi jabatan kuasa um usul dan uh, jurucakap tahun ini kita uh, telah setelah pun bersetuju untuk mengadakan meja bulat hmm. persidangannya uh, yang akan dipengusikan oleh uh, saudara Zenisma um, juga ketua bahagian Subang dan juga Ketua Penerangan Amno Selangor hmm. uh, dan suara daripada akar umbi yang digembelingkan oleh Datuk Rosnah Sherlin daripada Sabah usul-usul uh, ekonomi uh, yang akan diperincikan oleh Datuk Jamuluddin Jajis hmm. um, agama Datuk Sri Jamihir pendidikan oleh Datuk Sri uh, Idris Jusuh dan ucapan dasar oleh saya sendiri hmm. uh, secara inklusifnya um, insyaAllah apa yang uh, menjadi luahan ahli-ahli kita di Pekat Columbia akan kesampaian hmm. secara rasional tanpa emosi uh, dan didengar oleh pucuk pimpinan amnu ini yang kelebihan yang ada saya pegang perkataan inklusif yang Datuk Sri katakan uh, tadi, tapi saya akan bertanya soalan itu kemudian uh, berkaitan penganjuran uh, persidangan AMNO kali ini saya berada di pusat dagangan dunia Putra Saban tahun Datuk Sri. Jadi apa penambahbaikan, peningkatan yang dibawa untuk persidangan tahun ini? Bagi saya banyak isu-isu semasa yang perlu kita tangani, isu-isu yang ada hubung kait rapat dengan kedudukan orang-orang Melayu kedudukan agama Islam itu sendiri um institusi raja-raja Melayu dan tiang seri. ini semua merupakan hmm. uh, tiang seri kepada perjuangan UMNO hmm. dan dalam dunia yang tidak menentu dalam dunia yang tanpa sempadan dalam uh, menularnya maknul, maknul, maklum, maklumat sama ada benar separuh benar atau fitnah uh, dalam internet yang boleh sedikit sebanyak menjejaskan hubungan kaum, hubungan agama, bagaimana kita dalam UMNO ni nak pastikan perjuangan kita ini terus relevan tetapi pada masa yang sama tidak terikut-ikut dengan rentak mereka yang mungkin ada agenda nak menghuruharakan negara kita dan ini telah kita lalui dan saya lalui sendiri secara peribadi masa di KDN dulu bersih satu, dua, tiga Keselamatan Lahad Datu AMNO Dalam pemilihan AMNO Selepas pindaan perlembagaan Pada satu ketika dahulu Dia orang kata kalau RM150,000 Perwakilan nak menentukan kepimpinan kita Hancur parti kita Tak mungkin kita boleh-boleh kumpulkan Semua ahli-ahli kita Menentukan pucuk pimpinan Daripada Majlis Tertinggi Naik Presiden sampai ke Presiden Tanpa ada sekatan Tak ada kota boleh tak kita buat? Masa kita uh, bawa perindaan, Wallahualam, kita, Tuhan saja yang tahu. Mm -hmm. Tetapi saya bersyukur kerana kita dah melaluinya tahun lepas, pemilihan UMNO, pilihan raya umum, bersih 1, 2 dan 3, mm. lahat datu, dan diuji pula dengan tragedi, mm -hmm. MH370, dengan MH17. Mm -hmm. Jadi sebenarnya um, saya tengok bahawa kebijaksanaan keikhlasan, sokongan ahli-ahli AMNO, -ahli dan keyakinan dan kepercayaan mereka kepada kepimpinan hmm. untuk melakukan sesuatu yang tak boleh um, dikaitkan um, dengan pertimbangan peribadi hmm. atau puak-puak tertentu. Um, saya percaya itulah yang memberikan kita kekuatan untuk berhadapan dengan ujian yang bukan sahaja terpaksa dihadapi oleh pemimpin UMNO hmm. tetapi saya tengok pemimpin seluruh dunia um, Libya diuji, Syria diuji, Mesir, Mesir diuji, uh, Iraq diuji hari ini dalam keadaan di mana mungkin Gaddafi tak lulus ujiannya hmm. Saddam Hussein tak lulus, hmm. Mubarak tak lulus tetapi sekurang-kurangnya Datuk Seri Najib masih lagi merupakan Presiden dan Perdana Menteri hmm. Malaysia dan Presiden UMNO dan bercakap soal transformasi kepada pemilihan dan pindaan perlembagaan yang Datuk Seri katakan tadi mungkin Datuk Seri boleh laporkan penerimaan setahun selepas agenda itu dilaksanakan daripada kalangan ahli di akar umbi. Oh kita melihat bahawa tak semuanya sempurna. Bila kita menghapuskan kota, ini memberi ruang seluas-luasnya untuk sesiapa saja menawarkan diri. ...untuk bertanding. Mungkin uh, mereka ini tidak ada uh, track record... Uh, ...tidak ada pegang jawatan pun... ...alih-alih hmm. um, menawarkan diri hmm. untuk jawatan yang... ...yang tertinggi di dalam parti. Uh, ini kena kita teliti, perlu kita kaji. Uh, kerana kita tidak mahu, alhamdulillah... ...kali ini sekurang-kurangnya... Um, ...kebijaksanaan uh, dan juga kewarasan... Hmm ahli-ahli kita telah menentukan bahawa jawatan presiden dan timbalan presiden itu tak ditanding tang ini. Hmm. Tetapi nak nak tanding peringkat naik presiden peringkat militi tinggi tanding tak ada hal. Dato sendiri sini saya sendiri sendiri Saya sendiri oh terpaksa melalui macam-macam hmm. tohmahan, kritikan, tuduhan tetapi saya terimanya secara membina kerana apa yang berlaku kepada saya dalam pemilihan naik presiden itu tak akan merosakkan parti tetapi bayangkan kalau sekiranya ada pihak-pihak yang tak bertanggungjawab semata-mata nak bertanding untuk jawatan presiden, timbalan presiden atau pengalaman kita dalam naik presiden atau di peringkat bahagian itu tak ditangani secara bijaksana saya bimbang juga pindaan-pindaan. Keterbukaan pun keterbukaan. Tetapi kalau sekiranya ia memporak perandakan parti kita, menjejaskan perpaduan kesatuan, hmm. maka kita kena lihat semula apa yang kita lakukan. Dan suara di bawah ni datangnya melalui usul-usul tadi. Hmm. Yang saya sebutkan tadi ada juga yang menyentuh kepada Uh, perlembagaan. Cuma saya nak uh, mengambil kesempatan uh, program kita hari ini uh, untuk menyatakan bahawa soal-soal yang berhubung kait dengan pindahan perlembagaan parti tak perlu kita bincangkan dalam perhimpunan agung kali ini hmm. kerana um, apa jua yang akan berlaku masa perhimpunan pemilihan UMNO hmm. ianya akan dilakukan selepas pilihan raya yang akan datang, PRU ke-14. Hmm. Dan keduanya apa juga pindaan atau penambahbaikan untuk kita lakukan kepada perlembagaan kita kita boleh buat melalui perimpunan khas hmm. yang tak boleh kita buat sekarang mungkin tahun depan ke lepas kita kumpulkan apa perkara-perkara yang tak kena hmm. dengan apa yang kita telah lakukan dalam pindaan pelaburan tahun lepas. Datuk Sri bercakap mengenai usul-usul yang akan dibawa kita masyarakat Melayu sama ada di dalam AMNO atau yang bukan AMNO, tetapi secara umumnya masyarakat Melayu berdepan dengan satu uh, tekanan dan juga persoalan-persoalan uh, uh, yang ditimbulkan tentang agama, uh, kalimah Allah, uh, kesucian bulan Ramadan, ada yang katakan Melayu ini juga pendatang terbaru hmm. ada um, uh, apa kempen menyentuh anjing dan sebagainya. Ia pasti akan disuarakan dalam perhimpunan agung AMNO. Uh, apakah datuk sri bersedia untuk uh, mendengar sebarang cadangan-cadangan yang akan dibawakan oleh ahli dan akhirnya nanti apakah tindakan pimpinan uh, parti uh, mendepani kepada uh, suara hati daripada mereka-mereka mereka yang membawa isu ini kita kena cari jalan yang uh, paling baik untuk menyuarakan perkara-perkara yang saya tahu uh, berbuku di peringkat akaun umbi hmm yang menyentuh kepada kedudukan orang Melayu Islam, umat Melayu Islam dan juga kedudukan institusi-institusi yang yang merupakan uh, tiang seri tadi pembinaan negara bangsa. Dan uh, kita daripada dulu tak boleh lari daripada mendengar perintihan dan uh, pandangan suara rakyat. Cuma yang penting sekarang uh, pendekatan kita melalui persidangan meja bulat melalui kajian usul-usul lebih awal dengan uh, uh, mengenal pasti jurucakap-jurucakap juru daripada negeri. Hmm. Uh, lebih awal dan di sini saya berterima kasih kepada pengurusi Badan-badan Perhubungan hmm. yang telah memutuskan siapa akan menjadi jurucakap mereka hmm. melalui convention-convention di peringkat negeri uh, atau melalui mesyuarat perhubungan negeri. Saya dah terima nama-nama mereka yang akan uh, uh, bercakap hmm. masa perhimpunan. Dan uh, cara bagaimana kita nak tangani nya Amnu um, kena buat pendirian. Hmm. Kalau sekiranya ia berkisar kepada akta hasutan. Hmm. Um, kita tak boleh bertolak ansur kepada perkara-perkara yang menyentuh kepada tiang seri-tiang seri pembinaan negara bangsa tadi. Hmm. Perkara yang uh, uh, memerlukan uh, kita kaji kedudukan undang-undang kita. Sebab tu di bawah um, Biro Pindaan Perlembagaan dan Perundangan hmm. yang saya uh, mempengurusikannya, uh, Kita baru-baru ni umumkan uh, penubuhan uh, panel uh, peguam hmm. di bawah unit perundangan yang dipimpin oleh YB Razali Ibrahim. Ibrahim. Hmm. Dan uh, penting untuk Ahnu mengkaji secara uh, mendalam akta-akta uh, yang menyentuh uh, kepada perkara-perkara sebegini hmm. kerana kalau tidak nanti orang kata uh, UMNO tidak peka pemimpin AMNO tidak sensitif hmm. dan kita tidak uh, berani hmm. tetapi jauh sekali uh, UMNO daripada dulu lagi nak lari daripada tanggungjawab amanah kita untuk membela hmm. kedudukan orang Melayu agama Islam dan juga institusi Raja Melayu kita tak apa menjejaskan kedudukan kaum-kaum lain dan agama-agama lain. Hmm. Tetapi suara kita mesti kedengaran secara rasional. Hmm. Dan sebab itu struktur-struktur yang kita nak wujudkan uh, ini penting dan dipimpin oleh pemimpin-pemimpin uh, yang kita upayakan. Hmm. Sama ada YB Rosnah ke, sama ada melalui uh, pengurusi jawatan kuasa-jawatan kuasa kecil usul kita ke. Hmm melalui perundangan meja bulat ini cara bagaimana amno boleh, boleh dilihat boleh hmm. dilihat memberi respon ha. baik uh, kita nak meneruskan perbincangan kita uh, Banyak lagi persoalan yang akan saya tanyakan kepada Datuk Sri Syamuddin Tetapi kita nak berhenti berehat seketika Jangan ke mana-mana teruskan bersama kami Selepas ini bertemu kembali dalam soal jawab dan saya masih lagi bersama dengan Naib Presiden AMNO Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Tadi sebelum kita berehat Datuk Seri, kita ada bercakap mengenai akta hasutan. Masa depan akta hasutan ini juga akan saya percaya dibincangkan dengan begitu ekstensif dalam persidangan Agong AMNO sama ada ia akan dihapuskan atau akan ditambah baik atau akan akan ada akta keharmonian nasional yang akan menggantikannya. Mungkin uh, Datuk Seri nak beri bayangan, terutamanya dari usul-usul yang telah Datuk Seri mula terima untuk perdebatan nanti. Um, banyak uh, perkara yang dibangkitkan dalam usul menunjukkan bahawa sebenarnya di bawah ni orang keliru hmm. dan uh, asas kepada um, pendekatan kita untuk akta hasutan ini uh, bukan uh, kompleks sangat. Hmm perkara 153 dalam perlembagaan itu tak boleh dipertikaikan lagi. Ianya termaktub di dalam perlembagaan. Tiang-tiang seri yang kita sebutkan tadi, is one merupakan sesuatu yang UMNO sentiasa memegang teguh. Kerana perjuangan kita ialah untuk memastikan kedudukan orang Melayu, kesucian agama Islam, kedudukan institusi raja-raja kita dapat dipertahankan tanpa menjejaskan kedudukan kaum-kaum uh, dan agama lain hmm. di luar sana. Jadi itu kita tak perlu apologetik. Cuma dalam konteks antara hasutan, uh, orang melihatnya sama ada kita nak kekalkan atas hasutan atau tidak. Dan kebimbangan uh, ialah kalau kita lakukan sesuatu kepada atas hasutan itu, ianya akan menghakis apa yang termaktub di dalam perkara 153 dalam perlembagaan kita uh -huh. dan tiang-tiang seri uh -huh. tadi itu kebimbangan ahli-ahli uh -huh. kita di bawah saya nak bagi jaminan bahawa itu jauh sekali merupakan niat kita uh -huh. dan amno sebagai salah sebahagian daripada pihak berkepentingan stakeholder uh -huh. Uh, yang lain-lain pun boleh menyuarakannya hmm. tetapi UMNO mesti ada pendiriannya juga, juga. Hmm. dan kita ada pilihan yang penting sekarang ialah apa jua yang kita lakukan kepada Akta Hasutan ianya akan memperkasakan uh, perundangan yang sedia ada supaya perkara-perkara yang saya sebutkan tadi dapat uh, dipertahankan hmm. itu kita kena beri jaminan kepada orang Melayu supaya mereka rasa lega uh, bahawa gembar-gembur Uh, di bawah um, Umno tidak mempertahankan tiang-tiang seri tadi hmm. mungkin terhakis kalau sekiranya arta ini uh, tidak dikekalkan Itu tak akan berlaku. Saya kata uh, bukan saja tak akan berlaku, hmm. ianya akan lagi daripada asas perjuangan parti Umno itu sendiri hmm. kalau berlaku. Hmm. Dan oleh kerana presiden, timbalan presiden, naik-naik presiden, uh, majlis kerja tertinggi hmm. semua merupakan pemimpin-pemimpin uh, tinggi dalam parti. Hmm maka mereka tak perlu bimbang kalau ada perubahan pun biar UMNO menentukannya sama ada kita nak kekalkan akta um, hasutan sama ada kita kekalkan akta hasutan dengan memperkenalkan akta baru sama ada kita pindah akta hasutan untuk memperkasakannya atau kita pindah akta hasutan dengan mengenalkan akta baru atau kita kita menghapuskan akta hasutan memperkenalkan Uh, akta yang baru hmm. untuk mengambil kira senario hari ini hmm. dulu bila akta hasutan digubal kita tak ada internet eh uh, masa uh, akta hasutan dipikirkan oleh pemimpin-pemimpin kita sebelum dahulu eh hmm. uh, dahulu, dahulu pada kita um, dunia ada sempadan had batasan uh, pada ketika itu dunia tak lihat sebagai satu perkampungan sejagat hmm pada ketika itu bila uh, kedudukan orang Melayu atau um, agama kita uh, disentuh atau raja kita disentuh kita bersatu tapi sekarang uh, dengan uh, tanpa apologetik dengan sewenang-wenangnya atau menggunakan kaedah baru dalam social media ke atau um, pendekatan uh, yang lebih liberal Uh, mereka yang seagama dan sebangsa dengan kita sanggup menidakkan hmm. agamanya sendiri bangsanya sendiri hmm. itu jauh berbeza dengan keadaan masa mungkin uh, Dato' on memimpin atau husin on memimpin hmm. atau arwah tun razak memimpin uh, kita nasib kita terpaksa memimpin dalam keadaan sebegini rupa hmm. tetapi tak pernah kita sebagai pemimpin amnu lari daripada tanggungjawab untuk melakukan apa yang terbaik hmm. untuk uh, rakyat uh, bangsa negara agama kita. Saya kira itu satu hipotesis yang akan sedikit sebanyak membuatkan masyarakat ataupun ahli AMNO di akar umbi akan merasa lega insya-Allah eh, kerana ya. tidak ada tiang seri yang akan berubah dan malah Insya akan lebih dikukuhkan ya. lagi. Baik uh, bercakap mengenai uh, inklusif Datuk Seri, um, saya nak tahu tentang penyertaan anak-anak muda uh, dan suara-suara anak muda di dalam AMNO. Um, sebenarnya apakah UMNO telah betul-betul membuka ruangnya untuk mendepani atau untuk menerima suara anak muda, apatah lagi dalam pilihan raya umum akan datang, kita akan lebih banyak pengundi-pengundi muda. Bagaimanakah kedudukan anak muda, idea-idea mereka pada mutakhir ini diterima di dalam AMNO? Apakah masih masih ada dominasi kumpulan-kumpulan yang uh, lebih lebih dewasa ataupun apakah sudah dimula sedikit demi sedikit suara-suara anak muda ini di, dimasukkan? Dia dah mula sedikit demi sedikit tapi secara peribadi saya rasa tak mencukupi. Nah kerana suara generasi muda hari ini semakin penting. Dan kalau kita tidak mendekati mereka atau kita tidak memberi ruang kepada anak-anak muda bersama-sama dalam perjuangan kita, uh -huh. tengoklah apa yang berlaku di luar sana. Um, siapa sangka um, rakyat uh, di Hong Kong uh -huh. boleh berdemonstrasi sebegitu rupa uh -huh tetapi baru-baru ini telah pun berlaku. Kita tak tahu apa puncanya, siapa dalangnya, apa uh, uh, keadaan yang menyebabkan sebegitu rupa. Tetapi kalau kita tidak belajar apa yang dilalui dalam Arab Spring, uh -huh. apa yang berlalui di Kiev masa uh, kerajaan ditumbangkan sehingga hari ini um, di Ukraine terpaksa berperang uh -huh. dengan Rusia. Segala-galanya bermula kepada demonstrasi jalanan di Kiev. Dengan tindakan yang mungkin tak boleh diterima oleh rakyat di Ukraine. Pembunuhan lebih daripada 100 yang berdemonstrasi di bandar Kiev pada ketika itu. Tetapi hasil puncanya datang daripada suara anak-anak muda. Tetapi kesannya sekarang ni berdepan dengan geopolitik yang lebih berat iaitu uh, berdepan dengan uh, keadaan perang hmm. dan kita pula uh, tak bernasib baik uh, pesawat kita ditembak jatuh di sana. Sebab hmm. tu kita dapat uh, belajar, dapat lihat, dapat ke Kiev saya sendiri hmm. melihat Independence Square hmm. tempat uh, tak, kepada uh, tak jauh beza hmm. Independence Square tempat hmm. mereka demonstrasi dengan dataran mereka hmm. kita. Dan uh, di situ kita tengok ramai anak-anak muda Ukraine 100 lebih dibunuh kerana berdemonstrasi dan sekaligus kerajaan uh, tombang. Tetapi dengan tombangnya kerajaan di Kiev tidak bermakna bahawa selesai masalah Ukraine malah lebih teruk hari hmm. ini. Jadi uh, cara hala tuju kita ke depan ni penting untuk kita sama-sama uh, lah, meniti, mengharungi Menyelami uh, ombak dan juga gelombang uh, keadaan yang uh, bukan saja um, unik kepada kita, tetapi yang yang terpaksa dihadapi oleh pemimpin-pemimpin dunia hari ini. Hmm. Obama hari ini, uh, hari ini tak sepopular seperti dahulu bila uh, ketika dia baru memimpin, hmm. tetapi uh, it, uh, kesannya kalau sekiranya tak ditangani dengan bijaksana kepimpinan Amerika Syarikat bayangkan bagaimana landscape landscape dunia akan juga berubah hmm. kalau perubahan kepimpinan di Amerika Syarikat berubah dengan mendadak tetapi demokrasi di Amerika Syarikat dah matang hmm. mereka tak pula belenggu dengan masalah agama kaum apa ada tetapi tidak sampai menjejaskan the fabric Uh, tiang seri tadi hmm. uh, dan juga apa yang mengikat masyarakat majmuk Malaysia hmm. kita tidak ada uh, ruang dan keselesaan untuk ber, uh, menduduk diam hmm. dalam keadaan dunia sebegitu rupa tapi insyaAllah saya tengok uh, setakat hari ini we, uh, kita perlu kerja lebih kuat uh, kita kena yakinkan anak-anak muda kita bahawa alternatifnya uh, lebih teruk lagi hmm. dan uh, kita kena buat apa sahaja yang patut supaya mereka dapat melihat bahawa sesungguhnya tidak ada wadah lain hmm. yang akan menentukan nasib mereka pada masa depan selain UMNO tugas kita pemimpin UMNO hari ini ialah bagaimana nak cari kaedah yang boleh menyentuh setiap segmen anak-anak hmm. muda tadi hmm. Ada yang terpelajar, ada yang menganggur, ada yang dapat pendidikan di luar negara, ada yang dah, dah pun uh, bekerja golongan profesional, ada di bandar, ada yang di luar bandar. Kita kena uh, dapat mendekati mereka. Dan ini kita tak boleh tugaskan kepada uh, satu sayap saja. Kita tak boleh letakkan ini tugas putri, ini tugas pemuda. Kerana ini tanggungjawab semua pemimpin-pemimpin AMNO pemimpin daripada presiden hmm. Timbalan Presiden, naik-naik Presiden, Majlis Kerja Tinggi sehinggalah tiga-tiga sayap wanita, putri dan pemuda. Hmm. Kerana uh, sokongan anak-anak muda kita ini merupakan uh, tanggungjawab kita bersama. Hmm. Tetapi, Tetapi saya mesti buat kerja juga lah. Tapi kalau saya katakan Datuk Seri bahawa pergerakan dari bawah itu untuk naik ke atas agak perlahan sedikit. Saya setuju. Hmm. Um, dan kita cuba hari itu dengan membuat pindaan kepada perlembagaan secara automatik hmm. suara pemuda ditambah suara wanita suara putri pada masa yang sama kita buat amno lebih inklusif um tak ada jalan mudah hmm. isu dalam hal ini hmm. ini kita kena cari pemimpin-pemimpin uh, pemuda uh, yang uh, boleh uh, bekerja rapat pandai bawa diri dengan pemimpin-pemimpin lama dia dalam parti tunjuk kesungguhan mereka bukan melihat kepada jawatan itu sebagai penting tetapi perjuangannya hmm. jangan lihat jawatan itu sebagai tempat untuk membuat duit untuk mencari kesempatan hmm. kalau itu merupakan mereka yang betul-betul boleh diketengahkan saya rasa dalam AMNO ni saya pun pada satu ketika dahulu muda juga dan um, tak boleh orang sekat. Orang kata mungkin saya ini datang daripada keluarga yang bernasib baik. Tetapi tidak ramai lagi mereka yang bukan anak bekas perdana menteri atau bekas uh, presiden UMNO yang ada tempat dan ramai juga anak-anak uh, bekas pemimpin-pemimpin UMNO yang tidak diberikan tempat dalam parti Keramat UMNO. Datuk Seri pernah berada di tempat muda dan sekarang Datuk Seri berada di kedudukan naik presiden. Bolehkah Datuk Seri secara peribadi mendengar teguran ataupun pandangan cadangan daripada akar umbi daripada anak-anak muda ini? Boleh. Sebenarnya kita tak ada pilihan. Hmm. Kalau sekiranya kita nak tutup telinga kita pun mata nampak Twitter, nampak Facebook, hmm. nampak social media kita nak lari ke mana? Jadi terpaksa, terpaksa. kena Terpaksa. Ini uh, realiti uh, dunia pada hari ini. Hmm. Ini merupakan sesuatu yang uh, bukan sahaja pemimpin AMNO tetapi pemimpin MCA mesti ambil tahu. Hmm. Pemimpin MIC mesti ambil maklum. Pemimpin-pemimpin daripada Sabah Sarawak mesti tahu uh, landscape telah pun berubah dan ini uh, me memerlukan satu uh, kesedaran bahawa uh, lihatlah apa yang berlaku di dunia di luar sana kalau kita ambil mudah. Bagaimana kesedaran AMNO Datuk Seri? Kalau kita melihat daripada dunia maya nampaknya parti di sebelah sana masih lagi dapat menarik minat dan selalu selalu di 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 linkkan dan sebagainya. Pada pandangan Datuk Seri? Bagi apa? pandangan saya hmm. pribadi itu persepsi. Hmm. Kerana memanglah kalau kita nak menyuarakan satu perkara yang negatif. Hmm. Kalau kita tidak memerintah, senang nak menuding jari. Kalau kita am um, tergamak untuk menggadaikan agama kita sendiri uh, atau bangsa kita sendiri raja kita sendiri memang orang yang baca internet ni tertarik dan mungkin um, followers dia ramai hmm. yang likes pun ramai tetapi ini tidak bermakna bahawa itu suara majoriti because saya tengok ramai lagi di luar sana yang rasional hmm dan kita bernasib baik bahawa negara kita ini tidak uh, majoritinya mereka yang tak rasional. Kalau um, tak rasional dah lama dah negara kita dah huru-hara. Hmm. Kita tak mungkin dapat berhadapan dengan lahat Datu. Kita tak boleh berhadapan untuk menangani isu-isu yang sensitif hmm. yang menyentuh kepada isu kaum, agama uh, dan banyak lagi perkara yang mungkin uh, kita tak boleh tangani. Uh, MH370, MH17 hmm. dan kita telah buktikan MH370, kita dapat mengkoordinasikan 26 negara kita tidak ada perkakas yang canggih hmm. P8, uh, Poseidon, PT Orion uh, Illusion Nuclear Submarine, tak ada, tak ada. saya berada di Pertahanan tahu, tak ada hmm. tetapi kerana kita ada kawan, uh, kita tak ramai musuh Amerika hantar China hantar UK hantar satellite tak banyak kita ada tetapi 60 daripada China membantu kita. Radar-radar hmm. ketenteraan daripada ASEAN 10 negara semua memberi kerjasama. Jadi bagi kita saya rasa um, yang penting ialah nilai-nilai perjuangan kita yang boleh diterima oleh majoriti. Hmm. Sama juga dalam AMNO. Hmm. Uh, mereka yang uh, menyalak di luar sana menggunakan isu-isu sensasi ah akhirnya insyaallah insyaallah majoriti rakyat tak akan terikut kerana harga yang kita harus bayar kepada tidak tanggungjawabnya mereka ini terlalu tinggi untuk dibayar semata-mata untuk meletakkan seseorang itu dalam keadaan yang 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 rakus mereka tuntut Hmm. Baik, bagaimana game uh, of perception ini? Bagaimana Amnu uh, uh, berdepan dengannya? Saya nak uh, tanyakan tapi kita nak berehat seketika Datuk Sri. Uh, jangan ke mana-mana. Teruskan bersama kami selepas ini. bertemu kembali anda masih bersama kami dalam rancangan soal jawab bersama tetamu undangan minggu ini Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein, naik Presiden AMNO yang juga merupakan pengurusi Biro Perlembagaan dan Perundangan AMNO serta pengurusi jawatan kuasa usul Perhimpunan Agung AMNO 2014. Datuk Seri, saya masih nak memegang perkataan inklusif itu tadi. Baru-baru ini um, seorang menteri mengumumkan bahawa dalam uh, usul uh, Perhimpunan Agung AMNO akan di, di, dicadangkan supaya Uh, ahli sunnah wal jamaah itu uh, akan diterapkan di dalam perlembagaan 3.3 lah, setiap saya okay. dalam untuk memberikan definisi yang lebih jelas tentang Islam kepada uh, UMNO. Jadi erti katanya UMNO akan hanya menerima ahli sunnah wal jamaah sahaja. Hmm. Jadi bagaimana dengan kelompok-kelompok lain yang kita tahu wujud? Uh, jadi konsep inklusiviti itu sudah sudah tidak tidak nampak jelas lagi di sini. Sudah ada satu perbezaan bahawa yang bukan dari ahli Sunnah wal-Jamaah tidak berada di dalam AMNU. Bagaimana Datuk Sri nak, nak memberi komen kepada isu ini, terutamanya tentang perkataan inklusiviti yang, hmm. yang diperjuangkan AMNU? Pertamanya apa yang uh, dikatakan uh, atau diluahkan oleh Datuk Sri Jamheir, hmm. uh, saya percaya bersandarkan kepada um, perkara yang kita semua terpaksa hadapi... Hmm. ...dalam konteks uh, Islam hari ini. Dalam konteks keselamatan, dalam konteks ancaman uh, ISIL. Um, persepsi uh, dunia terhadap uh, militan Islam. Uh, Islam yang uh, dikaitkan dengan keganasan. Sama ada ianya uh, akan terikat uh, dan mengikatkan UMNO melalui perlembagaan kita um, itu banyak bergantung kepada proses perbahasan kita dan uh, usulnya saya rasa belum dimuktamadkan uh, lagi uh -huh. dan uh, saya dah umumkan tadi bahawa jawatan kuasa usul agama uh -huh. dipengusikan oleh Datuk Sri Jamihir dan saya percaya bahawa bagaimana kita dapat uh, melihat um Junior hari dalam konteks um, IS ni penting hmm. kerana ia merupakan ancaman baru uh, militan dan pengganas uh, IS hari ini tidak boleh disamakan seperti Jemaah Islamiah, hmm. Al Qaeda, Northern Matto, Mat Selamat yang kita memang dah biasa hmm. dengan ancaman dan dan bagaimana kita nak tangani nya tapi nak mewujudkan satu wilayah Islamiah atau Islamic Caliphate uh -huh. yang mereka umumkan di Iraq itu mendapat sokongan pula daripada negara-negara barat warga negara barat uh -huh. dan hari ini disahkan oleh uh, menteri perdana menteri uh, Belanda uh -huh. semalam saya bersama dengan menteri pertahanan Perancis uh -huh. Um, dan uh, minggu lepas saya bincang dengan Sekretari uh, Chuck Hagel uh -huh. daripada Amerika Syarikat dan uh, dua minggu lagi saya akan ke Beijing uh -huh. untuk uh, diminta oleh pemimpin China uh, untuk membantu mereka uh -huh. melihat kepada militan Islam kerana umah yang tergamai selepas Indonesia, kalau tak salah saya, China. Uh -huh. Selepas Indonesia, hmm. 80 juta atau 90 juta. Iulai Xinjiang. Xinjiang ya, hmm. di mana sekarang ni berdepan dengan militansi. Dan uh, kepakaran kita, moderasi uh, dan juga Islam yang sebenarnya. Wajah yang nak kita perjuangkan melalui UMNO. Hmm. Sebenarnya uh, ditunggu-tunggu uh, oleh masyarakat dunia hari ini. Dan saya tengok daripada kepimpinan di kuasa-kuasa besar uh -huh. di China, di Amerika Syarikat dan saya sebut nama tadi, uh -huh. Jack Hegel dan pemimpin-pemimpin uh, di Eropah. Uh -huh. Semua nak nak lihat bagaimana UMNO uh, kita dan Malaysia dapat mengetengahkan wajah Islam yang sebenarnya. Uh -huh. Dan perbahasan kita dalam konteks uh, perjuangan agama kita sama ada ianya inklusif atau tidak sama ada ia diterima atau tidak masih terlalu awal isuan hmm. untuk kita menyatakan. tetapi proses nak menterjemahkan perjuangan dan kesucian agama Islam melalui Ahmadu dalam konteks dunia yang cukup mencabar ini hmm. saya rasa bukan bukan saja merupakan cabaran tetapi ianya juga satu hikmah untuk kita tunjuk kepimpinan kita sebagai pemimpin umat Melayu Islam hmm. melalui wadah Parti keramat Abnu. Hmm. Baik, Dato Sri, uh, mari kita bercakap mengenai UMNO Selangor yang mana Dato Sri adalah bapa angkat eh hmm. kepada badan perhubungan negeri itu. Kata Presiden UMNO, saya berada di dalam dewan itu. Saya uh, kata Perdana Menteri saya quote, saya malu, saya letih, perik dan serik dengan politik di UMNO Selangor ini apatah lagi terpaksa menjadi dua kali pembangkang di negeri itu. Perkataan ketua pembangkang itu membuatkan Perdana Menteri melahirkan kekesalan kepada um, UMNO di negeri itu dengan banyak lagi kerja yang harus dilakukan UMNO negeri Selangor. Mungkin apa saja reaksi Datuk Seri kepada rasa hati Perdana Menteri Presiden UMNO ini dan apakah perlu ada sesuatu yang benar-benar strategik satu transformasi yang benar-benar telus perlu dilakukan UMNO Selangor untuk merencana pilihan raya umum ke-14 yang akan datang? Itu masa yang amat berhormat Presiden kita merasmikan Convention. Uh, konvensyen. Uh, Izzuan tak tunggu masa saya tutup. Uh, saya ada pagi. Je <laughs> <laughs> Jadi um, saya diminta untuk uh, uh, menutup rasmi uh -huh. konvensyen uh, perhubungan UMNO-Selangor dalam keadaan di mana yang amat berhormat uh, Presiden kita telah pun membuat teguran-teguran hmm. tadi dan saya rasa luahannya ikhlas kerana ha. tak ada benda yang uh, Datuk Seri Najib tak lakukan hmm. untuk UMNO Selangor uh, supaya um, perhubungan dan juga ahli-ahli kita dapat uh, memastikan kelangsungan hmm. perjuangan UMNO uh, melalui perhubungan Selangor lah. Hmm. Tetapi saya mengingatkan kepada ahli-ahli UMNO sebelah petang. Hmm bahawa kalau kita kecewa, kita putus asa, kita lemah semangat dan kita merasakan bahawa bebanan dan perkara yang diminta untuk kita pikul ini uh, begitu berat mustahil um, Datuk Sri Najib sendiri dapat memimpin negara kita dalam keadaan tersepit di antara dua kuasa besar dan saya beri contoh kepada mereka MH17. Hmm. Sebelah kiri Presiden Obama, sebelah kanan Presiden, Presiden Putin. Hmm. Dan dia buat keputusan untuk berunding dengan Alexander Baradai. Hmm. Siapa boleh fikir? Tetapi dengan keputusan yang yang berani um, tindakan dia yang di luar kotak. Hmm kita dapat menghasilkan sesuatu. Menghasilkan sesuatu kita hmm. dapat balik kotak hitam. Hmm. Kalau tak berjumpa dengan tak berbincang dengan Alexander Burden mungkin mayat-mayat uh, uh, penumpang kita masih bergelimpangan di padang-padang di Ukraine hari ini. Hmm. Tetapi hari ini kita bersyukur ke semua 43 penumpang warga negara kita telah pun uh, dipulang balik ke keluarga kesayangan masing-masing hmm. termasuk Uh, nenek tiri saya dan Datuk Sinajib. Hmm. Bayangkan a uh, Datuk Sinajib terpaksa berbincang a uh, perkara ini dengan pihak pemisah hmm. dalam keadaan sedih, dalam keadaan marah, neneknya sendiri ditembak mati yang tak berusa. Hmm. Dalam keadaan tidak tahu sama ada kita akan dapat jumpa mayat uh, nenek kita hmm. dan juga rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia yang lain hmm. pada ketika itu. Hmm tetapi nenek kita merupakan yang terakhir hmm. ditakdirkan Tuhan. Hmm. Jadi daripada 43 kita kena tunggu mengenal pastian 42. Hmm. Tapi terus terpaksa memimpin, menerima cemohan, tekanan. Jadi saya kata beritahu kepada Amno Selangor. Hmm. Um kita buat apa yang kita mampu. Akhirnya kita lepas tu kita tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau sekiranya uh, kita ikhlas, uh -huh. Tuhan boleh temukan kita kepada Alexander Barodai, Tuhan boleh menyejukkan hatinya, Tuhan boleh minta, uh, kita boleh minta kotak hitam, dia boleh beri, kita minta masuk kepada kawasan naas, uh -huh. dia benarkan, itu semua kuasa Tuhan. Uh -huh. Jadi, jangan putus asa. Uh -huh. Terima teguran secara terbuka. Kita rapatkan barisan, kita buat transformasi, kita lakukan sesuatu yang orang mungkin tak boleh fikir. Buatlah sesuatu yang di luar kotak. Kerana keikhlasan tadi akan insya-Allah diberkati Allah Subhanahu Wa Taala dan Tuhan akan beri kita petunjuk jalan bagaimana nak cari penyelesaian. Dan ini telah pun terbukti dalam perjuangan UMNO daripada dahulu lagi. dan saya pegang kepada nilai-nilai um, perjuangan tadi dan saya mengingatkan kepada Badan Perhubungan UMNO Selangor saya akan tetap bersama dengan mereka uh, bahawa kita buatlah apa yang terbaik lepas tu kita tawakal doa Allah di peringkat datuk seri sebagai naik presiden perdana menteri sebagai presiden mungkin semangat itu berkorbar tapi di peringkat bawah ini ramai yang mengatakan bahawa UMNO hari ini agak longlai agak hmm. lesu tidak cukup kalau sekadar pemimpin yang bersuara lantang tetapi gerakan dari bawah untuk menyokong itu longlai jadi mungkin ada suatu corrective measure yang boleh diambil oleh kepimpinan untuk kembali membawa yang di bawah ini berjalan seiring bersama-sama dengan kepimpinan itu yang mungkin uh, luahan daripada presiden di Selangor itu. Hmm. Uh, kita beliau mungkin dengan uh, apa yang terpaksa dia lakukan uh, masih lagi nampak tak mencukupi hmm. untuk menggerakkan di Pakar akaunbi. Uh, kita kena cari jalan di semua peringkat. Berapa Dan lama lagi tu Datuk Seri nak mencari jalan ni? Se sehingga kiamat sebenarnya <laughs> sebab dunia berubah hmm. uh, setiap masa. Hmm. AMNO hari ini berbeza dengan AMNO Dato' On masa masa Dato' On dulu menubuhkannya menubuhkannya AMNO hari ini dalam konteks society dalam konteks perkauman mungkin berbeza daripada Mei 13 1969 hmm. pada ketika itu student-student pelajar-pelajar kita hari ini mungkin berbeza masa Dato' Harun hmm. menguji ke kesatuan dan perpaduan parti. Jadi UMNO telah melalui pelbagai ujian dan dugaan dan kita akan terus diuji. Hmm. Kerana parti kita merupakan saya percaya um dipimpin oleh mereka yang betul-betul jujur ikhlas. Lagi ianya dipimpin oleh mereka yang jujur dan ikhlas, berkat rahmat barakah dalam perjuangan itu akan terus InsyaAllah um, menaungi uh, kita, hmm. tetapi kalau kita ambil jalan mudah. Hmm. Kalau kita lihat parti ini sebagai satu uh, perkara yang untuk peribadi kita. Kalau sekiranya kita gunakan parti ini untuk memecah belahkan ummah, uh, Kalau kita gunakan parti ini untuk menidakkan kedudukan kaum-kaum lain dan agama lain. Hmm akhirnya berkat yang ada kepada parti itu pun ah uh, diterhakis. Uh -huh. Dan dan pada masa ketiga itu hebat macam mana? Uh -huh. Pemimpin kita, parti kita tak akan dapat uh, diselamatkan. Saya rasa Datuk Seri tak akan benarkan situasi itu. Tak akan benarkan benar. selagi saya umur saya uh, dan saya diberikan tempat uh -huh. di dalam parti, uh, itu merupakan satu amanah. Uh -huh. Kerana akhirnya saya terpaksa jawab kepada Allah Subhanahu Wa Taala amanah itu dan lebih-lebih lagi saya terpaksa jawab kepada arwah ayah saya kepada arwah datuk saya yang bertanggungjawab membukan yang menyempurnakan pengasas kepada parti bayangkan kalau amno tak dapat dipertahankan cucunya hmm. apabila pengasasnya merupakan datuknya sendiri hmm. bayangkan betapa berat yang terpaksa saya pikul atas bahu dan kepala saya hari ini Dato' Sri, kita dah sampai ke penghujung pertemuan kita pada malam ini. Mungkin terakhir harapan Dato' Sri kepada keseluruhan perwakilan masyarakat Malaysia secara umum kepada Perhimpunan Agung UMNO yang akan berlangsung 25 November. Ini. Um, harapan saya uh, ialah untuk kita sebenarnya uh, merapatkan barisan. Harapan saya ialah uh, untuk kita cukup-cukuplah Uh, bercakaran mengiyakan mereka yang memperlekehkan parti dan pemimpin parti. Harapan saya ialah untuk kita jangan duduk di dalam tempurung masing-masing tetapi tengok uh, cabaran yang terpaksa kita lalui sebagai satu bangsa, sebagai satu ummah, um, sebagai um, rakyat uh, kepada raja-raja yang kita bernaung di bawah uh, institusinya. Uh -huh. uh, bahawa ini semua merupakan perkara-perkara uh, yang akhirnya uh, akan ditentukan oleh UMNO. Dan relevansinya UMNO dan sama ada UMNO kekal sebagai wadah perjuangan uh, agama bangsa tanah air kita uh, banyak bergantung kepada ahli-ahli kita. Uh -huh. Jadi Uh, daripada harapan uh, saya lebih merayu kepada orang-orang Melayu dan saya menyuruh kepada ahli-ahli AMNO -ahli cukup-cukuplah biar kita betulkan rumah tangga kita, hmm. biar kita rapatkan barisan kita, biar kita beri sokongan yang padu yang tidak berbelah bagi kepada pucuk pimpinan hmm. dan kita meniti uh, perubahan hari ini dan insya Allah. Um, apa jua keadaan kalau kita satu padu dalam uh, niat naik yang betul, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberkati uh, perjuangan kita ini. Insyaallah. Baik. Terima kasih Datuk Sri kerana telah bersama dengan kami dan rancangan soal jawab tiba di penghujungnya. Sekali lagi bagi pihak penerbitan kami ucapkan terima kasih kepada Datuk Sri Syamudin Tun Hussein, Naik Presiden UMNO dan juga Menteri Pertahanan kerana sudi meluangkan masa bersama dengan meja soal jawab dalam kesibukan pelbagai program pada hari ini. Semoga semua perancangan serta amanah yang dipertanggungjawabkan kepada Datuk Sri dalam menjayakan perhimpunan agung kali ini dan seterusnya akan berjalan dengan lancar insyaAllah. Dengan sure. itu, saya Izon Azir Salim menutup tirai pertemuan kita pada malam ini. Mewakili semua kru penerbitan bertugas. Salam hormat dan Assalamualaikum.